Ahmad Syahmi Ashraf bin Ahmad Zidi. Muhammad Al-Hafiz bin Abdul Bahri. Muhammad Khairul Afzan bin Hasni Zal. Muhammad Alif Aiman bin Abdullah. Muhammad Alif Aiman bin Shu'ali. Saudara Muhammad Amirul Azri bin Khalid. Saudara Muhammad Nur Azfar bin Abdul Aziz. Teruskan Saudara Muhammad Irfan Akid bin Wazir. Penerima seterusnya Saudara Abdul Latif Al-Qawi bin Abdul Rahman. Penerima seterusnya Saudara Wan Muhammad Syah bin Taufal bin Wan Ibrahim. Teruskan penerima seterusnya Saudara Muhammad Rizwan bin Rizwan. Penerima seterusnya Saudara Khairul Naim bin Ja'far. Penerima seterusnya Saudara Muhammad Zaki bin Syaharuddin. Okey, tuan-tuan, wakilkan. Seterusnya, jadi untuk pelajar siswi, dia cuma wakilnya, Saudari Nurul Najihah binti Nurul Amin sebagai penerima kepada pelajar-pelajar siswi yang turut sama untuk bertadarus Al-Quran, iaitu Saudari Nur Izzati Muhammad Nazir, Saudari Nur Dayana binti Khairul Zaman, Faslina Fajar binti Aziz, Nurul Najihah dan juga Nurul Syazwan. Kes cedera hati sebenarnya adalah kepada para pengajar yang terlibat dalam mengurus Al-Quran sepanjang Ramadan. Pertama, jemput Al-Fadil, Ustaz Din, tolong pegawai surau kata, tolong membantu Ustaz Islam Al-Fadil. Kedua, jemput Al-Fadil, Encik Omar, Mukhtar, sebagai penerima sumbangan cedera hati bagi pihak pengajar. Dan yang terakhir, imam kita Soi Musoma Al-Fadhil Ustaz Taslim. Alhamdulillah. Oh, dan yang terakhir sekali, mewakili pengajar yang menguruskan tadarus Al-Quran di kalangan pelajar siswi, Al-Fadilah Puan Anuruzi, sebagai wakil penerima cenderahati bagi pihak pengajar siswi. InsyaAllah kita kena ada rekod.
kena dirakamkan apa kejadian kita yang bertumpus-tumpus. Alhamdulillah,